Say He's Allah, the only one. Say He's Allah, the only one. We all need. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang penonton yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, pertama dan selamanya kita panjatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi Allah Taala berikan kepada kita nikmat iman dan Islam. Masih lagi Allah Taala panjangkan usia kita walaupun dalam keadaan ujian sekarang ini. Dan masih lagi Allah Ta'ala berikan nikmat kepada kita pada ketika ini, dapat kita bersama dengan keluarga kita, dapat kita bersama dengan anak isteri kita, suami kita, walaupun dalam perintah berkurung yang sedang melanda ataupun sedang diperintahkan kepada kita pada ketika ini. Di sini saya ingin mengambil sedikit ingatan dan juga peringatan untuk diri saya dan juga tuan-tuan yang dikasihi sekalian, bahawa kita dalam keadaan apapun sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dunia ini memang tempat untuk kita diuji. Dunia ini memang penuh dengan ujian. Persoalannya, adakah ujian itu akan mendatangkan kebaikan kepada kita atau mudarat kepada kita, bergantung kepada kita sendiri. Adakala ujian yang Allah Ta'ala turunkan kepada kita ini berbentuk untuk mendidik. Adakala ujian yang Allah Ta'ala turunkan kepada kita berbentuk untuk menghapuskan dosa kita ataupun disebut sebagai kafarah. Ada ketikanya ujian yang Allah Ta'ala turunkan kepada kita bertujuan untuk mengangkat martabat dan kedudukan kita. Dan ada kalanya Allah Ta'ala turunkan ujian supaya kita kembali kepada jalannya sebagai peringatan, teguran. Dan juga Allah nak minta kita merayu kepada dia, berintih kepada dia dengan ujian-ujian yang telah diturunkan oleh Allah Ta'ala kepada kita. Dan kita pada ketika ini sedang diuji dengan ujian yang sebenarnya bagi saya amat dahsyat. Dan juga apabila diuji sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti akan menerima ujian ini dengan sabar dan juga yakin setiap sesuatu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu pasti ada hikmah. Namun begitu, sebagai manusia kita pastinya ada kelemahan dan kekurangan, dan sudah pastinya kita juga melawan dengan emosi kita. Ada di kalangan kita yang tidak mampu untuk menanggung ujian yang ditimpakan ke atas dirinya atas sebab kejahilan, atas sebab iman mereka yang lemah, dan mungkin atas sebab mereka tidak ada jalan, tidak dapat berjumpa dengan jalan keluar dengan permasalahan yang sedang dihadapi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak akan menguji kamu, Allah tak akan menguji kita dengan ujian yang tidak mampu kita tanggung. Dan sebenarnya apabila ujian itu diturunkan kepada kita, sebenarnya ujian itu bertujuan yang baik untuk kita. Mustahil Allah Ta'ala itu menzalimi hamba-Nya. Mustahil Allah Ta'ala itu akan mengkhianati hamba-Nya. Tetapi yang menzalimi diri manusia itu adalah diri mereka sendiri atas perbuatan-perbuatan mereka sendiri. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala, sebagai ingatan untuk diri saya, ingatlah dengan ujian yang Allah Ta'ala turunkan pada kita ini, sudah pasti apabila kita bersabar akan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebesar-besarnya. Selain itu, Allah Ta'ala akan menghapuskan dosa-dosa kita, yang mana lebih baik dosa itu dihapuskan di dunia daripada kita dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak dengan siksaan yang maha dahsyat yang tak mampu kita tanggung sebagai makhluk yang cukup lemah dan kerdil ini. Dan apabila ujian itu datang, Allah Ta'ala nak melihat bagaimana kesabaran dan keimanan kita. Dan di sinilah peluang dan ruang yang kita ada untuk kita merebut sebanyak-banyaknya pahala dan juga menghapuskan dosa-dosa kita yang banyak kita lakukan tanpa kita sedar. Dan itu lebih kita bimbangi tentang berkaitan dengan dosa yang kita lakukan tanpa kita sedar. Dan yang kedua, Allah Ta'ala turunkan ujian ini selain pada penghapus dosa-dosa kita adalah bertujuan Allah Ta'ala nak menyelamatkan kita daripada musibah yang lebih besar juga, atau sebagai teguran kepada kita, sebagai ingatan kepada kita. Sebagai contoh, kalau kita mungkin ada di kalangan kita nak pergi melancong dan sebagainya, macam sekarang ni mungkin ramai yang sebelum ni dah merancang nak melancong ke Korea ke, nak melancong ke China ke dan sebagainya. Mungkin dah keluarkan perbelanjaan, dah keluarkan duit untuk bayar hotel, tiket kapal terbang dan sebagainya. Tiba-tiba terhalang daripada keluar negara atas sekatan yang dilakukan oleh pemerintah pada ketika ini. Mungkin kita rasa marah, mungkin kita rasa rugi, mungkin kita rasa benda ni mendatangkan perkara yang tak baik kepada kita. Tapi hakikatnya rupanya
yang berlaku itu menyelamatkan kita daripada musibah yang lebih besar yang berkemungkinan kalau kita keluar negara, yang menyebabkan kita menjadi mangsa penyakit COVID-19 yang sedang melanda di dalam negara kita. Sebab tu kita kena berfikiran positif dengan setiap ujian yang Allah Ta'ala turunkan kepada kita. Termasuk sekarang, walaupun diperintahkan kita ini untuk berada di rumah masing-masing, bukanlah bermakna perintah itu perintah yang tidak baik. Mungkin ada di kalangan kita yang dah rasa tak tenteram, dah rasa tak selesa, dah rasa serabut dan sebagainya. Bayangkan ini, kita baru berkurung di dalam rumah kita yang masih kita boleh berhubung dengan saudara mara kita, ahli keluarga kita, masih boleh kita melihat buat aktiviti yang lain. Tapi bayangkan satu hari nanti kita berada di dalam kubur secara bersendirian dan tak ada siapa yang boleh menolong dan membantu kita, dan menangis bagaimanapun tetaplah kita dalam kubur itu bersendirian, dan bergantunglah kepada amalan kita, sama ada kita ni akan diazab dalam kubur atau dosa-dosa kita, ataupun kita mendapat nikmat yang besar atas sebab amalan kebaikan yang pernah kita buat di dunia ini. Jadi itu ingatan ringkas yang boleh saya kongsikan kepada tuan-tuan untuk sedikit pengisian sewaktu kita berada di rumah, untuk menambahkan sedikit kekuatan kepada kita. Dan ingatlah, ini masa kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berdoa kepada Allah Taala secara terus-menerus, bertaubat kepada Allah Taala. Mudah-mudahan dengan ujian-ujian ini akan menghapuskan dosa-dosa kita. Dengan ujian-ujian ini akan menyelamatkan kita daripada azab Allah Ta'ala di neraka kelak. Dengan ujian ini akan masukkan kita dalam syurga. Itu kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi perlu ingat, semua bergantung kepada kita, pilihan di atas tangan kita. Kalau kita duduk rumah tanpa buat apa-apa pun satu kerugian. Kalau kita duduk rumah kita tak buat apa-apa pun satu perkara yang boleh merosakkan kita balik. Jadi bijaklah gunakan akal fikiran tuan-tuan untuk mengisi masa tuan-tuan. Dan ingatlah, kita di dunia ni masa kita terbatas. Kullu nafsin za'iqatul maut, siapa yang bernyawa itu pasti merasai kematian. Biarlah kematian kita dalam keadaan mendapat rahmat dan ridha Allah dan serta keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali itu saja untuk kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.